Pat Burra. Terima kasih Tuan Tua. Saya secara ringkas satu isu saja saya nak bangkitkan di bawah butiran 11101 Lembaga Minyak Sawit Malaysia ataupun MPOB. Tuan Tua, bagi penjual buah sawit kepada kilang ataupun kepada pembeli-pembeli, mereka memerlukan lesen. Mereka mesti ada lesen baru boleh menjual. Sekarang ini saya difahamkan ada satu perubahan dari segi peraturan ataupun dasar, iaitu yang pemegang lesen tadi untuk mendapatkan lesen atau membaharui lesen, mereka memerlukan geran tanah ataupun hak milik. Jadi geran tanah ini yang menjadi isu. Saya didatangi oleh pemimpin orang asli sana, yang mereka tidak mempunyai geran tanah. Dan orang asli di mana-mana saja seluruh Malaysia ini hampir tiada ataupun mungkin sikit sangat yang mempunyai geran tanah persendirian. Bagi orang asli, mereka berada di dalam satu geran besar yang kelompok untuk yang diwartakan sebagai tanah simpanan untuk orang asli, orang asli punya reserve. Walaupun mereka ada tanah, tetapi mereka tak ada geran. Tidak ada geran berasingan. Jadi akibatnya, mulai tahun depan, mereka mungkin tidak mendapat lesen untuk menjual buah, ataupun yang lesen mereka tamat tahun ini, tahun depan mereka tidak boleh memperbaharui lesen. Jadi ini memberikan kesan yang besar kepada seluruh masyarakat orang asli di seluruh negara. Begitu juga yang mereka yang mempunyai tanah pusaka, mengerjakan tanah pusaka yang dimiliki mungkin oleh, yang dimiliki oleh arwah bapa mereka misalnya. Belum selesai lagi, tuntutan pusaka tak selesai, ataupun dari segi pentadbiran, pentadbir harta pusaka belum ada, nama tanah masih lagi bapa mereka. Jadi kalau ikutkan mereka memerlukan untuk mendapatkan geran tanah baru boleh dapat lesen, yang mengerjakan tanah pusaka ibu bapa mereka juga tidak akan mendapat lesen untuk menjual buah dan sebagainya. Jadi saya berharap mendapat pandangan daripada pihak MPOB, daripada pihak kementerian, atau kalau boleh tukarkan dasar tersebut, kekalkan dasar lama. Kalau masyarakat orang asli, mereka perlu mendapat pengesahan daripada JAKUA saja, Jabatan Hal Ehwal Orang Asli. Mereka dapat pengesahan ini dan lesen dikeluarkan seperti dulu, tanpa melihat kepada geran tanah secara berasingan dan sebagainya. Jadi saya harap kementerian, kalau betul perkara ini, ya, sebab saya didatangi oleh pemimpin kaum asli daripada kawasan saya Bera, kalau betul apa yang mereka beritahu kepada saya harap pihak kementerian melonggarkan syarat seperti kekalkan seperti dulu, orang asli hanya perlu dapat tanda pengesahan daripada JAKUA. Jadi kalau ini dapat dilakukan, jadi tidak timbul isu besar kepada masyarakat asli, kerana kalau tidak, mereka tidak ada punca pendapatan selain daripada sawit tadi. Satu lagi yang saya nak tanya saja. Dulu kita meneroka banyak pasaran baru untuk kelapa sawit, untuk minyak sawit ni. Dan salah satu pasaran barunya adalah di Afrika. Jadi saya nak tahu sejauh mana kejayaan penerokaan kita, berapa banyak negara Afrika yang terlibat dan berapa banyak negara Afrika yang membeli produk sawit daripada Malaysia. Akhir sekali, seperti kita tahu, Malaysia dan Indonesia merupakan pengeluar minyak sawit yang terbesar di dunia. Dulu kita bercadang supaya setiap keputusan mengenai harga perlu dibincangkan di antara Malaysia dan